Dua ahli politik Melaka antara 10 individu yang pernah disekat ke luar negara selepas gagal melunaskan tunggakan cukai melibatkan jumlah mencecah puluhan ribu ringgit. Sime Darby Plantation Berhad mengumumkan hasrat untuk menukar nama jenamanya kepada ST Guthrie Berhad. Operasi lapangan terbang Sam Ratulangi di Manado, Sulawesi Utara dihentikan sementara sehingga tengah hari Rabu susulan letusan Gunung Ruang di daerah Kepulauan Sitarok. Laporan penuh di saluran 501 dan Isruawani.com.